stay awake for too long, don't go to bed. Assalamualaikum. Semalam kami ada singgah TF dan DIY sekejap, tapi tiada rakaman di dalam sebab bateri mama dah nak habis. Can I have a picture, please? Barang deh, not me. What you take me? Duk. Mama, mama itu. Papa. Okeylah, sampai di sini saja video kali ini. Next time kita keluar lagi sebab ada seluar yang hendak dikecilkan dan nak jahit sedikit kasut. Kesesukan diorang, diorang nak suruh jahit pula. Bagi talam. Assalamualaikum. Bye-bye.